Dua kemungkinan. Sama ada kita bersendirian di alam semesta atau kita tidak bersendirian. Kedua-duanya menakutkan. Di hujung landscape Gersang Marih, di kawasan Delta Purba bernama Kawah Jezero, misi perayau Perseverance milik NASA membuka satu lagi bab yang mendebarkan dalam pencarian kehidupan di planet merah itu. Pada September 2025, NASA mengumumkan bahawa mereka menemui petunjuk bioisyarat paling meyakinkan setakat ini. Satu penemuan yang menggabungkan sains, geologi, kimia dan astrobiologi. Penemuan ini membawa kita kepada bukti bahawa Marih dulu pernah dihuni ciptaan Tuhan yang mungkin serupa dengan bumi atau lebih unik dari bumi. Astrolab membawa anda petunjuk kehidupan Marih 2025. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, suatu ketika dahulu, Marih pernah dihuni oleh pelbagai makhluk. Akan tetapi, lenyap. Ini suatu teori. Akan tetapi NASA baru-baru ini hampir menjadikan teori ini sebagai fakta. Kadang-kadang struktur unik di Marih mengingatkan kita kepada bumi. Astrolab telah menerbitkan video mengenai Marih baru-baru ini bersama planet Mustari di mana anda dapat mendalami ciri-ciri struktur kedua-dua planet ini dengan lebih jelas. Formasi Bright Angel di Neretva Valleys, iaitu anak sungai purba yang pernah mengalir deras ke Kawah Jezero, dipilih oleh para saintis kerana menyimpan sedimen berusia kira-kira 3.8 bilion tahun. Di sinilah Perseverance menggerudi batuan dinamakan Cheyenne Falls dan menyimpan sampelnya sebagai Sapphire Canyon. Kawasan ini ibarat sebuah ngarai mini di Marih yang membuktikan kewujudan ekosistem air purba yang berpotensi menyokong kehidupan mikrob. Bagi NASA, Delta Purba ini ialah arkip geologi yang sempurna untuk mencari tanda kimia dan tekstur yang mungkin menyimpan rahsia kehidupan lampau. Batuan yang dianalisis ialah batu lumpur atau mudstone, iaitu sedimen halus yang di bumi terkenal sebagai arkip kehidupan mikrob seperti di delta sungai maupun dasar laut. Di dalam batu lumpur ini, Perseverance mengesan karbon organik yang merupakan salah satu blok asas kehidupan. Kehadiran karbon organik dalam konteks sedimen akuatik purba meningkatkan kebarangkalian bahawa bahan tersebut pernah berkaitan dengan aktiviti biologi. Tambahan pula, tekstur sedimen dan lokasi geografinya konsisten dengan tempat air bertakung dan perlahan, iaitu habitat kegemaran mikroorganisma anaerobik. Penemuan ini memberi gambaran bahawa bahan kimia asas kehidupan bukanlah asing di Marih. Di sebalik batu lumpur Marih yang kelihatan kaku, tersembunyi dua mineral yang membuat saintis NASA teruja, iaitu vivianit, ferrous besi fosfat dan greigite, besi sulfida. Kedua-duanya bukan sekadar bahan mineral biasa kerana di bumi ia sering muncul sebagai tanda proses biologi di kawasan berair. Vivianit ialah mineral biru hijau yang terbentuk dalam persekitaran berair dengan oksigen yang sangat rendah. Di bumi, ia sering ditemui dalam sedimen sungai, tasik maupun paya yang kaya dengan bahan organik serta pada lapisan dasar laut yang menjadi habitat bakteria pengurang sulfat dan organisma anaerob yang lain. Saintis geobiologi menggunakan vivianit sebagai arkip untuk mengesan bagaimana mikrob memproses fosforus dan besi dalam sedimen purba. Apabila banyak bahan organik terurai, bakteria menyerap besi dan fosforus lalu meninggalkan vivianit sebagai cop geokimia mereka. Greigite pula ialah mineral besi sulfida berwarna hitam yang bersifat magnetik. Di bumi, ia ditemui dalam sedimen laut, muara dan delta sungai yang mempunyai bakteria pengurang sulfat. Ia juga dihasilkan oleh bakteria magnetotetik, iaitu mikroorganisma yang menghasilkan kristal magnetik untuk membantu orientasi mereka terhadap medan magnet bumi. Kristal magnetik ini atau magnetosorb selalunya berupa greigite atau magnetit. Oleh itu, apabila saintis menjumpai greigite bercampur bahan organik dalam sedimen purba, ia sering dikaitkan dengan aktiviti mikrob. Jika vivianit dan greigite di Marih terbentuk melalui proses yang sama seperti di bumi, ia mungkin menandakan sistem air purba yang kaya mikroorganisma. Dalam istilah NASA, ia ialah petunjuk bioisyarat yang konsisten dengan aktiviti biologi tetapi belum disahkan. Namun kedua-dua mineral ini juga boleh terbentuk secara abiotik tanpa kehidupan jika syarat kimia betul. Sebab itulah NASA berhati-hati dan mereka memerlukan analisis isotop.
bentuk kristal serta morfologi mikroskopik untuk membezakan antara mikrob dan proses geokimia. Struktur bintik harimau maupun struktur cincin yang ditemui pada permukaan batu tersebut menambah lagi misteri. Tekstur-tekstur ini menunjukkan corak pemendapan dan alterasi kimia yang tidak mudah dijelaskan hanya melalui proses geologi. Walaupun tidak membuktikan kehidupan secara langsung, ia memberi bayangan bagaimana sedimen itu mungkin pernah diubah oleh aktiviti biologi purba. Dalam kajian astrobiologi, kombinasi tekstur unik, bahan organik dan mineral khas ialah petanda paling kukuh yang kita ada di luar bumi setakat ini. NASA masih berhati-hati dalam membuat kesimpulan. Istilah rasmi mereka ialah petunjuk bioisyarat yang bermakna isyarat yang konsisten dengan biologi tetapi bukan bukti mutlak. Satu-satunya cara untuk mengesahkan ialah membawa pulang sampel ke bumi menerusi misi pengembalian sampel marikh atau Mars Sample Return pada dekad akan datang. Di makmal bumi, saintis boleh menganalisis isotop karbon, struktur molekul organik dan bukti tekstur mikroskopik dengan ketepatan jauh lebih tinggi. Program pengembalian sampel ini bakal menjadi misi paling kompleks pernah dilaksanakan NASA dan ESA kerana ia memerlukan pelancaran roket kecil dari permukaan marikh dan pemindahan kapsul sampel ke orbit sebelum dibawa pulang. Walaupun rumit, inilah satu-satunya jalan untuk menentukan sama ada marikh pernah menjadi rumah kepada mikroorganisma. Penemuan ini bukan sekadar sains planet kerana ia menyentuh persoalan paling asas tentang kehidupan itu sendiri. Jika bioisyarat ini sahih, ia akan menjadi bukti pertama kehidupan di luar bumi. Jika tidak, ia tetap mendedahkan bagaimana proses geologi kompleks boleh menghasilkan ciri yang menyerupai biologi sekaligus memperluas pemahaman kita tentang pembentukan planet. Bagi masyarakat sains, ia juga mengingatkan kita bahawa kehidupan mungkin bukan fenomena unik bumi kerana ia boleh muncul di mana-mana asalkan syarat kimia dan fizikal sesuai. Bagi penonton-penonton dan subscriber Astrolab, ia satu perjalanan mendebarkan di persimpangan antara geologi, kimia dan astrobiologi. Dengan misi Perseverance, kita kini semakin hampir kepada jawapan persoalan yang telah menghantui manusia selama berabad-abad, iaitu adakah kita bersendirian? Penemuan batu lumpur yang kaya karbon organik di kawah Jezero bersama Vivianic dan Griggett yang berpotensi menjadi tanda mikroorganisma membuka satu jendela kepada ekosistem lampau yang mungkin pernah wujud di planet merah ini. Sama ada ia tanda kehidupan atau sekadar tanda kimia, ia membuktikan satu hakikat bahawa marikh ialah planet yang pernah aktif, dinamik dan mungkin hidup. Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.